بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه Wa man sar ala nahjihi wa ihtada bi hadihi wa istanna bi sunnati ila yaumiddin amma ba'd Yang dihormati al fadil tuan imam para pencinta ilmu di Masjid Al Ubudiyah Muslimin dan muslimat di mana saja berada assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla pada hari ini satu hari bulan September 2024 bersamaan dengan 27 Safar 1446 kita dapat meneruskan pengajian kita dalam sebuah buku namanya Indahnya Hidup Bersama Al-Quran Indahnya Hidup Bersama Al-Quran ini diambil dari sebuah buku nama dia Mafatih Tadaburil Quran kunci untuk memahami mentadabur Al-Quran InsyaAllah sambungan kita pada kali ini di muka surat 14 ha, Muka surat 14 Di bawah tajuk petanda berkesannya tadabur dalam diri ha, Jadi dalam insyaAllah dalam perbincangan kita ni Kita akan bincang tujuh tanda Tujuh tanda Mudah-mudahan Allah Ta'ala beri kepada kita tujuh tujuhnya ada pada kita insya Allah. Kalau tak dapat tujuh Biar dapat enam per tujuh Sekurang-kurangnya biar ada ha, Tanda inilah yang menunjukkan bahawa Seorang itu Tak bil Quran Bila baca Quran Ada kesan dalam jiwa kita Dalam hati kita Itu yang penting Selain daripada kita nak dapat pahala baca Quran itu Satu, yang yang kesan daripada bacaan itu agak besar dalam uh, membentuk jiwa dan kepribadian kita biiznillah azza jadi dalam dalam buku ini kita bawa lima ayat lima ayat Quran Contoh, banyak lagi ayat-ayat Tadarbur ni Tapi contoh kita ambil lima ayat Untuk menampakkan bagaimana kesannya Al-Quran itu kepada jiwa manusia Kalau mereka menghayatinya nah, Kalau setakat baca saja Boleh jadi kesan ke telinga nah, kita, kita dengar orang baca quran sedap Mari dalam telinga kita tu Rasa, rasa zauk nah, Semangat Tapi Turun ke tidak ke hati nah, Itu itu jadi jadi kita usaha kita sekarang ni Nak menghatikan quran Baru ni ada ada istilah membumikan Quran. Dia kata kita nak membumikan Quran. Kita kata bahaya juga main bumi Quran takut orang salah faham jadi kebumikan Quran. Pasal ada kumpulan hok gi naik bukit mana tu. Dia kita naik ni Quran nenek dia tinggal. Kata orang tak gi tanah Quran, Quran ni tidak tanah dia tidak tumbuh pokok gitu. Dia tanam dalam hati manusia. Kesan Quran duduk mana? Duduk dalam hati manusia bukan duduk di kita kita tanya sepanjang pokok itu itu bukan cara dia jadi rugilah gila Qur quran nenek dia tu kita tanya di Allah oh bukit apa hok hok tinggi nuat tak mana dah gitu hok okay, kita tanya quran tu tak ingat ada cerita Everest kau kau ya betulnya kita kena tanda mulai Quran ni bukan untuk ditanam dalam dalam bumi untuk ditanam dalam dalam hati ha, baik yang pertama tengok dah Dalam Al-Quran Allah SWT telah menggambarkan beberapa ciri orang yang mentadabur Quran Dengan sebenar-benarnya apa uh, Apakah kesan dia Ayat yang pertama Apabila mendengar Al-Quran Mengalir air mata Bila dia dengar Al-Quran dibaca Mengalir air mata Kerana mereka tahu akan kebenaran risalah yang dibawa oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dia tahu orang-orang yang dengar Quran ni orang yang boleh memahami ni dia tahu dia dengar dia faham maka kesan dalam nampak kesan dalam hati dia contoh di sini tuan-tuan tanda yang ada Quran di tangan kalau tak ada buku pun tengok Quran surah al-maidah Surah Al-Maidah ayat 83. Surah Al-Maidah ayat 83. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa <tuh> idza sami'u ma unzila ila ar-rasuli tara a'yunahum tafidhu minad-dam'i mimma 'arafu minal haqq. Yaquluna Rabbana amanna faktubna ma'al shahidin Dan apabila mereka mendengar al-Quran yang diturunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam engkau melihat mata mereka mencucurkan air mata disebabkan apa yang mereka ketahui melalui kitab mereka nah, kita terjemah dulu panah an-hurayth cerita apa ni apa yang mereka ketahui dari melalui kitab mereka dari kebenaran Al-Quran Sambil mereka berkata, berdoa Wahai Tuhan kami Kami beriman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kitab suci Al-Quran Oleh itu tetapkanlah hati kami bersama orang-orang yang menjadi saksi yang mengakui kebenaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayat ini kembali kepada al-qissisin war ruhban padri-padri Kristian cerita dia nya kata Ibn Abbas ayat ini Allah Taala cerita kepada An-Najashi Najashi ini Malikul Habasyah raja Habasyah hok ju hok baik hok nabi kita hantar lagi sahabat-sahabat hijrah ke Habasyah sebelum hijrah ke Madinah dia panggil hijrah ke Habasyah ha ni bila orang baca Quran, siapa dia juru baca? Juru baca dia Ja'far At-Tayyar. Ja'far bin Abi Talib, adik beradik Senali Ali pergi di sana, dia panggil Ja'far At-Tayyar. Dia baca kepada Najasi surah tu Maryam. Ha. Jadi Ja'far ni bijak. Sebab apa dia baca surah Maryam? Sebab surah Maryam ni dekat dengan pokok Nasara kerana cerita Maryam dengan Nabi Isa alaihissalam ada dalam tu. Bila dia baca Najasi ni bila baca menangis dia dia teriak habis Jaafar baca dia pun ambil uh, satu genggam daripada tanah oh kaki dia tu dia pegang dia kata wallahi ma ala ma qala Allah fil injil apa yang membaca dia tadi cerita Nabi Isa dengan mak dia Maryam sama dengan ada dalam kitab injil injil yang belum diubah injil hak kena punah ke Tuk rahib tu itu cerita lainlah Ha, jadi anak tu herah tidak jadi hamba Allah ha. kemudian wa yabku dia menangis dia menangis sehinggalah Jaafar selesai daripada baca Quran Allahu akbar jadi itulah uh, cerita ni nak cerita orang-orang Nasara Al-Qisis ni puak ahli-ahli ibadat dia yang betul-betul ikhlas bila dengar Quran dia pergi belaga dengan kitab Injil dia sama menangis Nah ini. Pasal itulah uh, dalam Quran Allah Taala puji Nasara, Nasara masa itu sebab ramai yang masuk Islam di kalangan Ahlul kitab Nasara. Yahudi kerah kepala. Yahudi kerah kepala. Ha uh, dia kata Allah Taala puji dia wa iza sami'u ma unzila rasul tara ayunahum tafidu min Yahudi, pendeta Yahudi yang masuk Islam Abdullah bin Salam jadi tidak ramai yang masuk Islam di kalangan Yahudi, Nasara ramai. itu itu Allah Taala puji mereka dalam masalah ini dia panggil um, Nasara al-Mawaddah. Nasara al-Mawaddah Nasara yang baik dengan orang Islam. Nasara ada juga Nasara jahat tetapi nak banding dengan dengan apa ni dengan Yahudi Nasara lebih kuat. Tengok dalam Quran Allah Taala sebut la tajidanna dalam surah Al-Maidah lagi. La tajidanna asyaddan nasi surah Al-Maidah ayat 82. La tajidanna asyaddan nasi adawatan lil ladzina amanu al yahuda wal ladzina asyraku. Orang yang paling kuat bermusuhi Islam ni Yahudi dan puak kafir. Masa tu kafir Quraisy lah. Kafir Quraisy yang geng-geng kafir lain. Ya. Walatajidan akrabahum mawaddatalilladzina amanulladzina qalu inna nasara Jadi orang yang lebih berkasih sayang, lebih jinak dengan Islam Iaitulah puak-puak nasara Zalika bi anna minhum qissisina wa ruhban wa annahum la Ada di antara pendeta mereka yang ikhlas, yang jujur, yang tidak ubah kitab Injil Mereka lah orang yang menerima dakwah Nabi SAW Baik jadi pasal itulah bila kita timbul isu sekarang ni Nasara yang kuat menentang Islam Jadi duk berlawan dengan kita Dalam hutan dalam mana pun kuat Nasara Maksudnya Nasara mawadah tu Masa turun ayat Quran Nasara lah ni Kerah kepala Lebih kuat je ya dengan Yahudi Backing belakang Tak dengar kata juga Jadi kita kata Allah Ta'ala puji masa tu nah, Bukan semua Nasara Jadi kita Kita kena ambil kira Baik Itu ayat yang pertama Kita tak boleh syaruh ni Kata dia, tafsir ayat Tak habis kita hari ni kita pindah kepada ayat yang kedua. Apabila disebut nama Allah, gemetarlah hati mereka. Dan apabila dibacakan ayat-ayat Allah, subhanahu wa ta'ala meningkat imannya serta bertambah kuat tawakal mereka. ayat ini melalui surah Al-Anfal ayat 2. Innamal mu'minunallazina idza zikrallahu wajilat qulubuhum وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا زَادَتْهُمْ إِيمَانًا وَعَلَى رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ Sesungguhnya orang-orang yang beriman itu tanda para jemaah sekalian Allah kata orang yang beriman itu Yang betul-betul beriman siapa? Yang sempurna imannya ialah mereka yang apabila disebut nama Allah zukir Allah bila disebut nama Allah ialah mereka apa sebut nama Allah dan sifat-sifat Allah Taala wajilat qulubuhum gemetar hati dia rasa takut ai hey, tak kira aku nak buat maksiat Allah Taala aziz mana gagah perkasa Allah Taala ni al-qadir maha berkuasa jabar ni nah, kita rasa groom bila sebut nama Allah wa iza tuliyat alaihim ayatu zadatuhum imana dan apabila dibacakan kepada mereka ayat-ayat Allah menjadi ke mereka bertambah iman makin yakin sebab makin banyak kita baca ayat Quran makin terasa kekuatan iman kita bertambah keyakinan wa ala rabbihim yatawakkalun serta mereka jualah dan kepada Tuhanlah mereka bertawakal yang ini berserah diri surah Al-Anfal ha, nah, jadi semakkan yang kedua hati kita bila kita baca ayat-ayat Allah Ta'ala rasa macam mana rasa gementar ke tak gementar rasa takut ke tak takut ha, nah, jadi, maka disinilah sinilah para ulama mengatakan kalaulah ada perasaan tersebut kita puji Allah Ta'ala kita puja Allah Ta'ala di atas kurniaan nikmat yang diberi kepada kita ini Nikmat apa? Nikmat Terkesan dengan Al-Quran Nikmat kesan dengan Al-Quran Satu wajilat qulub Hati rasa takut Yang kedua kita rasa iman kita Makin bertambah, makin kuat Makin hilang kita punya sebarang keraguan Ataupun kelemahan nah, Itu dua ini sifat orang-orang yang beriman sifat orang-orang yang Allah Subhanahu taala beri pada mereka kesan ta'assur bil Quran terkesan dengan Al-Quran Allahumma ja'alna minhum ya Allah jadikan hati kami hati yang terkesan dengan Quran mata kami mata yang menangis takut pada Allah taala apabila membaca Al-Quran ha, sebab mata ni pun jangan main kalau dia tak dia kalau dia tak rasa apa-apa tak ada apa Sebab itulah kita tengok orang mati orang lain mati tengok Tengok keluarga orang lain mati, tengok ya. Gede kami selfie ambil gambar tak rasa apa Betul nah, tak? tapi kalau keluarga kita mati, pop dia dia cuik hati kita nak tengok jenazah pun tak boleh. Tengok orang usung pun kita menangis. Jadi itu dia panggil ta'assur, memberi kesan kepada jiwa tu berbekah dia di mana? Di hati dan nampak kesan dia di mata. Nah, itu itu pada pada hak zahirnya. Kemudian hak hati dia khusyuk, hati dia rasa Khas rasa takut. Itu dia dengan Allah swt. Kita tak boleh nak nilai orang sebab kita hanya boleh tengok yang zahir. Dua. Ayat yang ketiga bertambah lagi keimanan mereka tengok ayat surah at-taubah surah at-taubah ayat 124. وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون. dan apabila diturunkan sesuatu surah dari Al -Quran. Mana-mana surah Allah Ta'ala turun dalam Quran Maka di antara mereka yang munafik Na'udzubillah Ayat ini dia bagi dua Kumpulan Islam Lain cara Kumpulan munafik Lain watak Na'udzubillah Jadi pokok munafik apa jadi? Hmm. Ada yang bertanya secara mengejek Masya Allah Hei Siapa di antara kamu yang iman yang bertambah dengan sebab surah ni? Ha, ni kita bimbang hari ni. Bila tengok orang yang duduk mengaji Quran, tengok kita duduk tadabur Quran, tengok sungguh sangat orang okay, ni duduk mengaji Quran, mari perli, oh, boleh jadi ahli tafsir dah oh, tak lama lagi kak. Oh. Maknanya tidak kata dia tu nak cari Quran nak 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 rasa juga, dia perli orang lain. Ini sikap munafik. Orang munafik ni bila-bila pun naudzubillah kita minta perlindungan Allah Taala. Di antara doanya diajar, Allahumma tahir qulubana minan nifaq. Kata, Allahumma tahhir qulubana minan nifaq ya Allah bersihkan hati kami dari sifat munafik nah, kena wajah ni kita tak tahu sifat munafik ada ke tidak tak nak kesan tapi tengok watak kita sendiri tengok watak aku ni kalau tengok orang ngaji Quran rasa suka ke tak suka rasa nak pergi ngaji juga ke tidak kau duk perli main kat belakang jangan main jangan duk gurau main dia tanya ai hey, tu ada surah tu baru tu Fuak ni bertambah iman kali ni. lagi warak ni. Ha, dia tengok bahasa munafik. Nauzubillah. Fa ammal ladzina amanu imana wa hum yastabshirun. Adapun orang-orang yang beriman, maka surah itu menambahkan keimanan mereka sedang mereka bergembira dengan turunnya ayat. Eh, kita orang yang beriman bila tua ayat, kalau Allah Taala suruh perintah, kita buat. Allah Ta'ala turun rangan Kita tinggal Orang munafiqin Dia takut turun ayat Sebab banyak ayat-ayat ni Sama ada Allah Ta'ala perintah Menyusahkan dia Ataupun Allah Ta'ala dedahkan tembelang dia Itu beza watak Sebab itulah munafiqin Kalau turun bunyi turun ayat baru ni Resah dia Gelisah Hai Cah rasio baru pula kita ni Tembelang baru pula Jadi Dia jadi kebingungan Sebab dia takut Allah Ta'ala dedahkan rahsia dia kita orang yang beriman ni makin semangat. Ha, nama watak-watak munafik ini di disedah oleh Allah dalam Quran, kita orang yang beriman tak akan buat seperti itu. Ha. Nak kata orang ni orang ni munafik tak boleh. Tapi watak-watak itu boleh kita kenal. Sebagaimana kata pepatah Melayu, uh, ria ikan di air ya. Boleh tahu jantan dengan betina. No? Ha, Kalau okay. ni tak tahu gapo. Oh, Awak Orang lain pinggir, tak tahu jantan betina no? <laughs> dah. Maknanya pakar-pakar tak boleh tahu. Baik, ayat yang kedua Itu ayat yang ketiga Ayat yang keempat pula Ayat yang keempat, tuan-tuan tanda surah uh, Surah Al-Isra Al-Isra Ayat 107 Sehingga 109 Surah Al-Isra Surah Al-Isra Qul aaminu bihi aw la tu'minu innal ladzina ootul ilma min qablihi idza yutlaa alaihim yakhruuna lil azqaani sujada Tengok terjemahan. Kita ayat ni molek kita jemah sikit-sikit. Apa -sikit. dan apa sedak. Hmm. Katakanlah wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada orang-orang yang engkar itu sama ada kamu beriman kepada Al-Quran Atau kamu tidak beriman Tak menjadi hal Mu nak beriman atau tak beriman Mu punya pasal Kita orang beriman tetap yakin ha, nah, Maknanya kalau ayat balah ni orang panggil ni nah, Ikut mu lah Mu nak terima atau tak terima pun ha, nah, Itu bahasa dia Tak jadi hal Kerana sesungguhnya orang-orang yang diberi ilmu itu ha, nah, Tengok Orang-orang yang diberi ilmu Sebelum itu apabila dibacakan Al-Quran kepada mereka mereka segera tunduk sujud dalam keadaan heba dan khusyuk ya, takut kita wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina la maf'ula serta mereka menegaskan dalam sujudnya maha suci tuhan kami sesungguhnya janji tuhan kami tetap terlaksana wa yakhiruna lil azqani yabkuna wa yaziduhum khushu'a dan mereka segera tunduk sujud itu sambil menangis sedang al-Quran menambahkan mereka khusyuk surah ini surah al-Isra ayat 107 109 jadi Allah Taala beri kepada kita di sini watak manusia mana bila kita jumpa dengan orang-orang yang kerah kepala ni kita kata ikum mau nak terima tema atau setima ikum tetapi innal ladzina la, innal ladzina ilma Orang yang ada ilmu Orang yang ada ilmu Tentang Quran Tentang keimanan Tentang Allah Tentang Rasul Bila dibaca ayat Quran Tunduk Sujud Maknanya akur kepada perintah Allah Azza wa Jalla Dan mereka kata Subhanak Inka nawadu Rabbina la maf'ula Maha suci Allah Janji Allah Ta'ala benar Ya khiruna lil azqani ya bukun Wa yaziduhum khusua Mereka akan tunduk dalam keadaan Menangis dan begitu khusyuk. ini ini di, antara ayat yang kita baca maka kata di para ulama salaf tulis ni. Uh, wa an Abi Muhammad apa ni Misna Abi Darimi Abi Muhammad an At-Taimi seorang ulama At-Taimi rahimahullahu taala dia kata apa? Man utiya al-ilma ani kita kita bimbang ni siapa yang Allah Taala beri ilmu ilmu ada dia mengaji Quran, mengaji dah. Tapi langsung tidak memberi kesan dalam jiwa dia. Baca Quran, baca ayat azab, baca tentang neraka, baca tentang ni, tak ada memberi kesan apa, tak menangis pun dia. Ha. Allahu Akbar. La khaliq alla yakuna al ilma. Orang ni tidak layak dinamakan ahli ilmu. Lianna Allah Ta'ala na'atal ulama' Kerana Allah Ta'ala sebut dalam ayat ini Ulama' tu siapa? Ulama izaboh iaitu la iza yutla alaihi yakhru lil azqan. Orang para ulama bila dengar ayat Quran sujud tunduk menangis takut kepada Allah Subhanahu taala itu sifat orang-orang yang hebat. Baiklah. Kita ambil ayat yang kelima yang terakhir dalam contoh-contoh daripada Al-Quran. kemudian kita bagi kepada uh, huraiannya insya-Allah. Ayat yang kelima dalam surah Al-Qasas surah Al-Qasas ayat 53 وَإِذَا يُتْلَى عَلَيْهِمْ قَالُوا آمَنَّا بِهِ إِنَّهُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّنَا إِنَّا كُنَّا مِنْ قَبْلِهِ مُسْلِمِينَ dan apabila al-Quran itu dibacakan kepada mereka bila Quran ini kita baca kepada orang-orang yang mendengar tadi Mereka berkata Kami beriman kepadanya Sesungguhnya ia adalah perkara yang betul benar dari Tuhan kami Sesungguhnya kami sebelum ia diturunkan telah pun mematuhinya Maknanya orang ini orang beriman dah nah, Jadi orang yang beriman ni Ayat Quran mana-mana pun dia yakin Dia percaya dengan apa yang diturunkan oleh Allah Azza wa Jalla kerana itulah kata di para ulama tafsir Ayat ini menunjukkan kepada keagungan Al-Quran Benarnya isi kandungan Al-Quran Dan orang-orang yang betul-betul mengenali Allah Azza wa Jalla Iaitulah orang-orang yang dapat kitab Sama ada Yahudi atau Nasara Termasuklah orang-orang yang ini Bila dengar ayat Al-Quran Qalu aman nabihi kita beriman nah, Jadi sekarang ni para jemaah sekalian Bagaimana kita dengan Al-Quran? Pagi tadi ana tafsir ayatul kalalah, ayat tentang pusaka. Pusaka ni Allah Taala sebut dalam Quran lizakari mislu hazil unsayain. Anak laki-laki dapat dua bahagian, anak perempuan dapat satu. Ada cerita cerita ke cerita ni? Bila nak bagi pusaka, biasanya adik beradik perempuan nak protes ni. kita nak bagi sama rata, Aku berhenti kerja balik jaga ayah. Dia baki hari oh dia berhenti kerja balik jaga ayah. Tiba-tiba bila ayah mati nak bagi pusaka tak sama banyak. Jadi kita kena bagi tahu anak kak mak cik hak bagi pusaka ni bukan nabi. Allah Taala sebut yastaftunaka qulillahu yuftikum. Mu tanya tentang pusaka Allah bagi sendiri. Bila Tuhan sebut lizakari mislu hazil unsayaini macam mana kita nak protes? Kenapa kita nak pantah? Kenapa kita nak ikut apa ni selera orang putih? Uh, apa dia panggil uh, human right sama-sama right sama kata persamaan. Tak ada. Islam dia tak dia, dia, tak jaja persamaan tapi Islam mengetengahkan keadilan. Kalau nak sama kena bagi sama banyak laki-laki sama perempuan sama tapi dalam ayat ni Tuhan jelas betul-betul li zakari mislu hazil unsain tak tak boleh apa satulah bagi orang yang beriman dia bila dia baca Quran In qalu amanna bi innahul haqqu mir rabbina. Kami beriman. Ini kebenaran nyata daripada Allah. Kenapa kita nak pertikai? jadi jangan duduk pertikai. Oh tak boleh kau kita bagi sama banyak. Boleh kalau adik-adik laki-laki setuju, tidak dipaksa, setuju dengan kerelaan hati betul-betul, tak apa Ha, maknanya dia gugurkan hak dia. Itu boleh. Tapi nak pertikai. Nak bantah. Nak kata Tuhan tak adil, ini satu kepincangan yang berlaku di sebahagian daripada anak-anak orang Islam yang terpengaruh dengan human right. Malik-malik sikit. Ini mazhab baru atas dunia ni panggil human right lah. Libra lah. Macam-macam mazhab ada berlaku. Nah, pasal tu lah khutbah semalam. Dalam khutbah kita tu, khatib duduk ulang kalimah. Merdekakah jiwa kita? Merdekakah minda kita? Kau tak ingat khutbah? Ingat muka mari juga tak? Kau mayalai tak kira lah. Nah. Jadi tidak merdeka lagi sebab apa? Sebab kita terkongkong dengan ajaran-ajaran budaya-budaya yang ditinggalkan oleh penjajah, maka kita terkongkong di situ menyebabkan banyak undang-undang Islam yang wujud dalam Quran tak boleh terima dengan hati terbuka. Tak boleh terima dengan dada yang lapang. Tak boleh terima dengan orang panggil dengan orang panggil dengan apa ni tunduk dan kepatuhan. Terima-terima tapi tak akur. Ataupun akur tak terima. Tak apalah, dah arah kita tu lah. Tapi, oh, tapi kok belakang tu tak sedap. Tak ada buah tapi kita dengan Allah SWT ni. Ha, ingat boleh. Ha, baiklah. Itu lima ayat. Sekarang kita pergi mencari apa ni khulasah kepada ayat kita ni. Ha, khulasah ni maknanya, bahasa Melayu kata khulasah ni, ringkasan dah. Ha. Fatah sulu minal ayatis isabiqah. Ini bahasa Arab kata maka terhasilah daripada beberapa ayat yang kita baca tadi sabu'u alamatin tujuh tanda orang tu terkesan dengan quran ha, tengok dalam buku kita ni uh, di muka surat 16 di muka surat 16 kesimpulannya terdapat tujuh tanda kebenaran tujuh tanda keberkesanan Tadabur akal dalam jiri, dalam jiwa manusia kita berdoa kepada Allah SWT dengan namanya yang maha indah dengan sifatnya yang maha tinggi supaya Allah Taala anugerahkan kepada kita tenang hati lapang dada, mudah tangkap mudah faham bila kita mengaji tafsir, kita tadabur Quran dan Allah Taala bantu kita untuk beramal dengan isi kandungan Al-Quran, amin ya rabbal alamin baik yang pertama berhimpunnya hati dan fikiran ketika baca Quran. Nah, ini maknanya bila kita baca Quran kita fokus tumpu. Jangan duk mulut je bobe -bobe baca, hati tak tahu duk pasal pagi, pasal malam. Nah, duk tengok gua tu, tengok gua ni, tak usah. Tumpu baca dengan mata mulut, mata tengok, hati khusyuk. Nah, sehingga di sini timbullah timbul soalan mana lebih afdal? kita baca Quran daripada hafalan kita ke kita baca Quran dengan mushaf ah di depan. Jadi kata di para ulama dia kata kalau kita nak murajaah Quran nak murajaah saja dengan hafalan lebih baik sebab laju. Tapi kalau kita nak tadabbur makna Quran tengok mungkin lebih baik. Bila kita tengok kita duk perhati kepada ayat dia, kita duk tengok pada makna dia, khususnya kalau kita hak tidak faham Al-Quran ni kah. Tengok terjemahan tu lebih aula, lebih afdal sebab kita tahu apa yang kita baca. Kita tahu Tuhan nak bagi tahu apa kepada kita. Itu lebih utama. Ketika membaca Al-Quran, hati dan fikiran kita terhimpun memberikan fokus yang penuh pada ayat-ayat yang dibaca. Ha, tengok Tuhan nak kata apa. Apabila sampai kepada ayat rahmat, ini gaya bacaan Nabi. Tulis tepi kita tu, gaya bacaan Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi sallallahu bila dia baca ayat rahmat dia akan minta kita berdoa memohon rahmat Allah Allah marzuqnil jannah mana kita cerita tentang uh, baca ayat Quran tentang syurga ya Allah jadi aku ahli syurga ya Allah masukkan aku dua ibu bapa aku jangan lupa mu ayah dengan anak jangan lupa ya Allah masuk jadikan aku dua ibu bapa aku isteri dengan anak-anak aku kalau hak isteri pula suami dengan anak-anak aku dan orang-orang yang kita sayangi sebagai ahli syurga, sebut. Tak payah sebut nama soal-soalnya, kan? panjang nak sebut. Kita nak baca Al Quran. Tapi dia panggil konferensinya doa. Apabila kita umumkan lafaz, ayah do, ayah tak payah, memang ayah tak payah lagi dah dua gaya tu ada. Terak kalau nak saya lagi ya tu nenek, keturunan kita, nak anak cucu. Dan orang-orang yang kami sayangi, tak kira lah siapa dia pun, sahabat-sahabat kita, teman-teman kita. Woi, oh, wajah kita, our kita saya, kita nak bawa pelakor dalam syurga Baik. Itu gaya Nabi SAW. Bila dia baca tentang ayat rahmat, Nabi minta. Apabila sampai pula kepada ayat tentang azab, kita baca tentang neraka. Ada. Wa inna jahannama la muhitatum bil kafiri. Neraka jahannam tu uh, masuk oleh kafir. Begitu dahsyat dia, kita berdoa. Allahumma ajirni minan nar. Allahumma ajirni minan nar. Allahumma ajirni minan nar Ya Allah jauh aku daripada neraka Allahumma inna na'uzubika A'uzubillahi minan nar Boleh Apa saja doa Yang pentingnya doa menunjukkan respon Kepada ayat yang kita baca Ayat itu sangat penting Tunjuk respon kepada apa Kepada ayat yang kita baca Itu sangat mustahak Barulah dia panggil Kita baca dalam keadaan hati kosong Kita tahu apa yang kita baca Ataupun Bila kita sebut tentang Benda-benda tak baik tentang azab ke nah, Allah Taala cerita dalam dalam Quran ini banyak cerita, cerita tenggelamnya Firaun dan Raka dalam, dalam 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 laut. Cerita kaum Lut di balik bumi. Cerita mengapa lagi lah uh, yang pentingnya golong-golongan yang kena azab, kita elok kita Allahumma inni as'aluka al-'afiyah wal 'afa. Al-'afwa wal ya Allah aku minta selamat, aku minta sejahtera. Janganlah kita ni termasuk di kalangan orang yang diazab, orang yang dikena bala, orang yang dihina oleh Allah Taala di atas dunia. Itu doa. Mana itu gaya Nabi SAW dia panggil respon infial kepada ayat yang dibaca. Sebab apa? Kalau kita baca tak khusyuk, kita baca tak tahu ke apa, tak akan ada benda ni. Nah itu itu pentingnya dia panggil terkesan dengan Quran. Alhamdulillah. Itu yang pertama. Yang kedua, tanda yang kedua, menangis kerana takut akan Allah Azza wajalla. Nah, tadi berapa ayat dah sebut tadi tentang menangis wa iza iza tuliat alaihim ayatu apa ni wa iza zikrallah wajilat qulubuhum bila sebut Allah Taala gemetar hati menangis takut akan Allah bukan menangis kerana sampai-sampai baca Quran teringat bagi hilal hmm tu yo ha, tak jadi lagi gitu kita menangis sebab tengok ayat ni memberi kesan dalam jiwa kita takut kita pada Allah ha. dengan makna bimbang kasih sayang Allah Taala berkurang kepada kita risau kemurkaannya menimpa kita kita yang tahu contohnya bila kita baca tentang azab kita baca tentang azab kubur eh annar yu'raduna alaihim ghuduwan wa asyyan Allah Taala cerita neraka dibentangkan kepada Firaun dalam kubur pokok dia tu pengikut-pengikut dia hak kafir-kafir dalam kubur pagi petang masa itulah kita akan terkesan ya Allah ya Tuhan kalau aku masuk ke surga dalam kubur esok apa keadaan kubur kita Adakah kubur kita menjadi Raudatul Miryadil Jannah Ataupun kubur kita Luban Raka Na'uzubillah Ketika itulah dia Jiwa kita Akan terasa Di mana kita Bagaimana keadaan kita Sebab Kita betul -betul tidak tahu Apakah amalan yang kita buat ini di, Apa ni telah melayakkan kita untuk mendapat rahmat sepenuhnya ataupun masih ada kekurangan itulah waktu itulah kita doa kita istighfar kita muhasabah untuk mendapat keampunan Allah Azza wa Jalla. Cuba kita muhasabah berapa titis air mata kita mengalir ketika baca Quran. Kita kita, kita sendiri kan, apa tak? Berapa kali dah baca Quran? <tuh> Ada orang jawab. Ada ustaz kita menangis baca masa baca Quran. Bila? Ketika baca orang mati. Dia baca, dia menangis baca kena kena Quran Kau kena orang mati? jadi dia baca dekat banyak kan? baca yasin juga baca apa dia sambil tunggu orang nak mandi tu baca nangis bukan menangis kerana qur'an eh, kerana si mati kerana orang mati itu lain kita ni kita kena menangis sebab kita nak mati ha, situ oleh itu apabila sampai kepada ayat azab ataupun ayat nikmat tentang kebinasan umat terdahulu cuba kita menjiwainya supaya timbul perasaan takut akan azab serta kebinasaan dan mengharapkan nikmat nikmat Allah seterusnya daripada hati yang terkesan ini akan mengalirkan air mata takwa dan kehusyukan insyaAllah nah, ha, dia penting dia pasal tu dia penting sangat dalam bak tadabur ni eloknya kalau boleh bangun malam ha, waktu sunyi tu waktu comel baik yang ketiga menambahkan kehusyukan Nah, tanda yang ketiga, bila kita baca ayat yang sebut tentang Allah tentang Rasul ni, menambahkan khusyuk. Bertambah kekhusyukan kita ketika membaca Al-Quran dengannya, bertambah juga rasa khauf, khauf ataupun khasyah, rasa takut kepada Allah dan gerun kita kepada Allah Azza wajalla Jadi bila kita kesan, kita rasa kau takut. Lepas baca Al-Quran juga, mikir eh, yang aku baca tadi, Allah Taala laknat laknatullah ala zalimin. Allah Taala laknat kata orang zalim. Adakah dia aku zalim kau orang? Ha, dalam hidup kita ni pernah kita menzalimi orang? Hai, eh, kalau tak apa tak pernah. Sepak orang dok lagi. Zaman dunia orang tak tapa dengan tangan dengan kaki, tak sepak kaki, orang sepak dengan tangan. Nah, pernah dak kita sebarkan dalam grup ke, dalam apa-apa ke, kita tulis fitnah pada orang? Pernah dak? Situlah kita boleh rasa. Ayy. Allah Taala sebut banyak dalam Al-Quran tentang wa fitnah uh, allazina yu'zuna al menyakiti orang yang mukmin dan mukminah oh. dilaknat oleh. Jadi ayat-ayat ini kita sendiri ulang balik letak atas kepala kita, ada tidak perbuatan ini, perbuatan dilaknat oleh Allah Taala dalam dalam hidup aku. Nah. Yang ketiga bertambah keimanan mereka yang terkesan dengan tadabur Al-Quran akan bertambah keimanannya Antara petandanya ialah Lidahnya sentiasa mengulang-ulangi ayat Quran Kita duduk dia tak ada hijau Ambil Quran baca Tak ada Dalam komus orang Muslim Boring Puah Tak ada hijau Tak ada Orang betul-betul beriman Dia tak cukup masuk Warna Masya Allah habis dah Maghrib dah Hai Baru sejuk-juk Baru kerajaan tu Ni dah Allah lamanya nak maghrib Tak ada Zaman kita ni Zaman paling senang sekali Untuk mengisi masa Apa dia Dengan adanya alat gadget Dalam poket Kita baca kerajaan Berasa Berasa letih dah Boleh buka YouTube boleh buka apa-apa video Ustaz duk mengajar, duk ceramah Dengar Terus duk tengok lah cerita karut marut, karut marut tu Akhir ni simbol sibuk pulak gagal pulak di kalangan netizen ni Siti Khadijah mai ke alam layu pula dah. kita tak ulah benda tajuk tu. Serabut dia tak ada kerja, tak ada kerja. Tidak buat tidak tidak menambahkan keimanan kita. Mungkin nah, muka tentu dah Sayyidah Khadijah ni Arab, Quraisy, orang okay, Quraisy. Ya, nah, isteri, ni, isteri Nabi yang pertama untuk dunia ni akhiratnya dua-duanya sekali. Tak usah duk main dengan Khadijah lah. Cari mocik jah lain tak apa. Nah, jadi kita panggil tak ada kerja panggil lagu tu. Nah. Tidak menambahkan keimanan. Tak usah duduk bicara. Kita netizen yang betul-betul duduk bicara lah. Pasal tuan nak tak ulah berapa apa hari ni. Baik. Jadi di antara tanda kita ni cinta kepada Allah SWT. Lidah kita ni basah menyebut nama Allah. Duk dia dia agak. Subhanallah. Alhamdulillah. Wa la ilaha illallah. Wallahu akbar. Baik. Duk dia. Mentah duduk selawak. Menta lagi baca Quran. Letih baca Quran dengan orang yang baca. Alat-alat kita ni Sebenarnya alat gadget yang ada ni Sangat membantu kita Nak dengar siapa dia ngaji Quran ha, Bisa dengar Baik Ini kerana manusia itu Apabila dia menyayangi sesuatu perkara Dia akan banyak menyebut perkara sebut Kata di bahasa Arab Man ahabba syai'an Aksara min zikrihi Man ahabba syai'an Aksara min zikrihi Siapa dia sayang ke satu benda Dia banyak sebut benda tu Ha, nah, tak saya kata gapo kita lah ni. Nah, cucu hok kita saya, dia panggil hot tu. Cucu lain mari pun mari mari panggil dia kok. Siapa mok kawin ni marah. Oh, Allah, nenek gak toka sok umur -oh, cucu. Dia <susul> panggil hot tu, hu, dia saya tu, anak kita ni tak kira. Nah, cucu hu, dia saya beringuh pun tak apa dia kesak. <susul> cucu hu, dia tak apa suka ni mari kat dia. Oh, lah, gim mandi dulu kak. Ha nah, ni bahasa, bahasa, bahasa analogi dia panggil. Nah, bila kita jiwa kita sayang kepada Allah, banyaklah sebut nama Allah. Bila jiwa kita sayang kepada Nabi, salawat banyaklah sebut nama Nabi dengan salawat. Allahumma salli ala Muhammad. Begitulah kalau kita sayang sangat kepada cucu atau anak, hari-hari tidak jemu tengok gambar dan bercerita tentang mereka. Kalau kita sayang dengan suatu barang, suka sungguh menayang barang tersebut. Ha, dah dah bang. Dah. Akak tangis sokmo pasal gelai baru beli. Ha. Oh, no. Gitu. Mentam-mentam gagu kuat lah gara macam ni nah. dia nak seroyak nak setegur eh, macam gelai baru nah, no. tu je yeah, anaknya yeah. no. no. ada seorang makcik dulu biarlah tak so, usah cerah <laughs> Okey, okay. okay. kawan-kawan dia kata Allah dia kalau ada benda baru juga. dia tak ayah macam petang garu petang garu tak apa muka dia orang tak tahu siapa dia baiklah semoga Allah Ta'ala mengurniakan kepada kita kecintaan kepada Al-Quran amin ya rabbal al alamin baik tanda yang kelima Gembira apabila disebut tentang Al-Quran Gembira apa disebut tentang Al-Quran Apabila disebut tentang Al-Quran Hatinya gembira berbunga-bunga Allah lah Ngaji Quran, majlis Quran, tadabur Quran Suka sangat kita Dia sangat gembira sekiranya ada majlis-majlis Yang berkaitan dengan Al-Quran Ada orang yang kuliah kita dengar Ada orang yang mengaji kita baca Apabila ada jemaah bercerita dia mendengar kembali setumpuk catatan rakaman pengajian tafsir Abu Anas. Eh, masuk juga. Dia tulis dalam buku ni penulis Dan telah berjaya sampai pada juzuk 10. Ah masa tu baru ni ni cerita zaman Covid ni. Itu zaman Covid. Selepas Covid, selepas berlaku Covid eh, PKP tu, ramai mari ke pondok kita ni, dia bawa buku, buku catatan, buku ni ada hak tiga buah buku, ada tiga nota. Disuruh kita tengok. Dia tulis belakang. Hak, -ha dia mengaji pagi-pagi. Kita kata, Masya Allah. Barakallahu fiikum. Sebagai Allah Ta'ala beri. Berkatlah kepada ilmu yang dia belajar. Menjadi bekalan dia dalam teman dalam kubur. Pencerah hidup dia di dunia. Dan penyelamat kita di di serat. Insya Allah. Ya, dia kata apa? Suka dia. Allah dia. Saya pagi-pagi. Orang kerja. Lepas tu bila mari waktu lepas pada PKP tu, boleh kerja. Nak nulis lah, tak boleh lah Ustaz pakai dengar lah. Naik atas kereta pasal dengar Ni ada Mari rumah cerita tu Suami cerita, isteri-isteri cerita isteri, suami Dia kata suami dia ni kak Kalau balik lepas subuh nak pergi kerja tu Duk pasal ni eh. Pergi tali potang ya beli -beli pakai baju Lepas tu nak sambung atas kereta kita kata Allah Ta'ala maha kaya Mudah-mudahan kita doa lah kepada kita semua Ini salah satu daripada tanda-tanda cinta kepada Al-Quran insyaAllah Barakallahu fiikum yang keenam, meremang bulu roma kerana takut pada Allah Taala. bila kita dengar ayat Quran rasa takut. Ini cerita benar. Saya tulis dalam ni. Apabila membaca Al-Quran meremang bulu romanya kerana takut pada Allah, seterusnya berharap keampunan Allah dan ketenangan dengan Al-Quran. Pengalaman yang diceritakan oleh sahabat saya, nama dia Zulqurnain. Kalau tengok di Facebook dia, Zulqurnain Hasan Basri nama dia. Wafakullah. Dia yang mengendalikan pusat dakwah Japan Dakwah Center di Osaka. JDC ni ditubuh oleh orang Malaysia. jadi kita adlankan bersama sahabat-sahabat lain dari NGO Fajar Iman. Nak buat bangunan ni alhamdulillah tuan-tuan dalam masa sebulan Ramadan boleh beli bangunan sejuta setengah. Lepas Ramadan sambung lagi boleh beli boleh siap Ramadan siap bangunan masa tu belum Covid. Tahun 2019 lah. Lepas tu mari Covid. Semalam ataupun minggu minggu ni laporan daripada JDC sudah 102 orang Jepun ori masuk Islam di pusat kita ni. Alhamdulillah. 102 orang dah. Ha, kalau nak ramai-ramai Payuh Jepun ni dia mikir jadi cerita Zul ni Dia kata apa Apabila orang bukan Islam datang ke JDC Mereka akan memperdengarkan Quran Yang pertama dia akan baca ayat Quran Dia baca ayat kursi Bila baca ayat kursi Sekali dengar Dia ni tak puas hati suruh so, repeat ulang balik Dia buka handphone dia Nak rakam Membaca mula aku nak Nak, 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 nak apa ni Nak rekod Dia dengar Diminta ulang Kemudian dikeluarkan pula handphone Untuk merakam bacaan tersebut begitu dia dengar ada jepo bagi tahu ini cerita ni dia kata meremang bulu roma dia bila dengar ayat dia baca tu dia kata naik bulu roma jadi takut ha. Walaupun dia tak payah apa cuma dia dengar ayat Quran ana tanya zu baru baru dia ya tanya bulan lepas dia mari dia balik ke malaysia kata zu Berapa lama Jepun ni Hak mari dengar Quran di JDC ni Masuk Islam Berapa lama Dia kata Paling cepat minima 8 bulan Mana dia mari dengar Lepas itu dia balik kaji Dia berhubunglah Dengan wasak ni nak tanya 8 bulan dia mari pula Syahadah Allahu Akbar Kata paling lama 2 tahun Lepas pada tu Kapi Tak masuk Islam Mana 2 tahun tu tempoh dia bertenang Tepuh dia apa ni Mengkaji Kita kata Masya Allah Tabarakallah ha, tengok. Inilah Al-Quran Sekali dia tembus dalam jiwa manusia Manusia itu tidak akan mampu untuk berdiam diri Selagi tidak masuk Islam Kita kata Alhamdulillah Masuk Islam dia Dengar Al-Quran masuk Islam Begitulah sepatutnya kita sebagai seorang Muslim Sentiasa mengulang kaji Al-Quran Moga-moga ia menyuburkan jiwa dan menguatkan semangat Kata di uh, apa para pendakwah kata orang kafir mengkaji Quran sebelum mengaji Quran dia kaji dia tak reti baca alif lam mim bismillah pun tak bunyi nah baru ni ada jumpa dengan sekumpulan muallaf dia mengaji Quran ghairil maghdubi alaihi walattallin tak apa lagi tu ia kata budu ia kata, kata kata lagi nih. dia tu dia mai kata-kata lagi ni dia buat dia makan kata masa dulu mulut Islam tu jadi dia gurau sama dia. Dia kata ustaz ni gurau ni jangan marah. Dia kata tak sorok gua gitulah suci hati kawan pula. Ia katak bodoh wa ia ai dia main katak lagi dia kata. Masih Islam dia tak dia main katak dah. Jadi bila kita tanya dia Uh, makai katok uh, oh, Dia kata Tak cerita apa boleh Dia gabuk kita ni Jadi tak makai katok <laughs> Boleh cerita katok Yang pentingnya Orang buka Islam Mengkaji Quran Sebelum mengaji Dia masuk Islam Baru dia mengaji kita ni Masya Allah mengaji Quran daripada budak dulu sampai kalau ni mengaji lagi. Berapa kali kita kaji Quran? Berapa ayat kita mengkaji Quran, kita tadabur Quran? Ha, jadi inilah yang rugi para jemaah sekalian. Insya Allah mudah-mudahan usaha-usaha para pendakwah kita, imam-imam kita duduk baca, tafsir, baca ni memberi apa ni kesan dalam jiwa masyarakat. Biiznillahi'anzawajalam. Baiklah. Yang ketujuh. Ha, habis yang ketujuh. Yang ketujuh, mereka yang terkesan sujud membesarkan Allah, mereka yang terkesan dengan tadabbur akan banyak solat dan sujud mengagungkan Allah apabila membaca ayat sajadah. Jangan lupa untuk sujud dan membaca, kita baca apa? bila kita sujud, kita kata sajadah wajhiya lillazi khalaqahu wa syaqqa sam'ahu wa basarahu bihaulihi wa quwwatihi fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Terjemahannya Wajahku telah bersujud kepada zat yang menciptakannya Dan membentuknya Dan memisahkan pendengarannya Mana berubah lengah kita ni Dan penglihatannya Dengan daya dan kekuatannya Maha suci Allah sebaik-baik pencipta Jadi bila kita Dalam Quran ni ada 15 tempat ayat sujud Jadi kita kena sujud Sunat kita sujud Tilawah Kalau tak ada juga Subuh pagi jemaah Biasa imam-imam di masjid kita ni Nah, di masjid di masjid surau tempat kita ni, orang mana hafal tu, dia akan baca surah sajadah pada pagi Jumaat, insya-Allah. Baik, ah tengok. Dalam buku ni bagus, dia ada dia ada ada peta. Kesan tadabbur ada tujuh Yang pertama, berhimpunnya hati dan pikiran ketika baca Quran. Yang pertama, yang kedua menangis kerana takut akan Allah Azza wa Jalla. Yang ketiga bertambah khusyuk tempat meningkatkan keimanan Lima, gembira apabila disebut tentang Al-Quran Enam, meremang bulu roma kerana takut pada Allah Yang ketujuh, sujud membesarkan Allah Azza wa Jalla Baiklah para jemaah sekalian Kita uh, simpulkan Sesiapa yang dikurniakan tanda-tanda ini Tidak kiralah satu tanda ke dua tanda ke Kalau ada tujuh pertujuh ke Alhamdulillah InsyaAllah dia telah masuk ke dalam lorong-lorong tadabur Quran kalau dia mendapat ketujuh-tujuh ini Masya Allah Dia sudah berada di tahap yang tinggi Kesan Quran dalam jiwa dia Kalau sebaliknya Na'uzbillah Apabila mengaji Tak rasa apa-apa pun Tak ada gapa kesan Tidak ada rasa seronok bersama Quran Maka dia telah terhalang daripada mentadabur Quran Terhalang dia daripada menggali segala hikmah Yang terkandung dalam Quran tadi anda baca tadi Syekh Ibrahim At-Taimi rahimahullahu taala menyebutkan man utiya minal ilmi ma la yubkihi la khaliqun alla yakuna utiya ilman yanfa Na'udzubillah. sesiapa yang diberikan ilmu dia ngaji Quran dia boleh boleh faham tetapi ilmu itu tidak menjadikan dia menangis kepada penciptanya baca surga tak rasa nak baca neraka pun tak takut tidaklah ilmu yang diberi itu bermanfaat jadi jawabannya salah satu daripada tanda ilmu bermanfaat itu apabila kita mengaji menambahkan keimanan kita, meningkatkan takwa kita, menambahkan rasa takut kita kepada Allah Azza wa Jalla. Hal ini demikian kerana ilmu itu sepatutnya membuatkan mereka tunduk merebahkan diri di hadapan Allah seperti yang digambarkan dalam ayat 107 109 Al-Isra tadi. Berkata pula Sayyidah Asma binti Abu Bakar radhiyallahu anhum Kan ashabun Nabi sallallahu alaihi wasallam idza qari'a alaihimul Quran kama na'atumullah tadfa ayunuhum wa taksha'iru juluduhum. Para sahabat Nabi radhiyallahu anhum apabila dibacakan pada mereka Al-Quran mata mereka basah dengan air mata serta meremang bulu roma mana takut pada Allah azza wajalla. Allahu akbar. Ada ulama lain membuat ibarat seperti penyelam yang mencari keindahan laut. Ah masya-Allah. Eh, orang yang menyelam dalam laut ni orang yang memakai alatan untuk menyelam dan menyelam ke dalam laut, mereka ini akan nampak segala keindahan yang ada dalam laut. kita nampak batu karang apa ikan warna-warni, macam-macam benda. Mereka ini akan nampak segala keindahan yang ada dalam laut. Ia ini diibaratkan orang yang mendapat kesan tadabur. Maknanya orang tadabur Quran, kita nampak apa yang Allah Taala sebut dalam Quran. Seorang lagi yang hanya berenang-renang di atas permukaan laut Apabila orang lain menyebut tentang keindahan yang ada di bawah laut Dia tak nampak Gak apa dia ada Nampak ombak ya Nah, Aku nyelai pun tak pandai nak celik mata Merah mata masuk air laut Apa nak kata nah. Dia tidak mampu untuk melihat dan merasainya sendiri Inilah analogi ibarat Orang yang hanya mengaji Quran Tapi tidak mendapat kesan kepahaman tadabur Quran Allahu Akbar Rugi tak rugi Hah, Rugi sangat Ana waktu Satu program yang dibuat oleh jabat agama dulu Dia panggil skuad Da'i Negeri Kelantan Kita ni dibawa pergi ke pulau perhentian Pergi Lepas tu salah satu daripada selok dia Nak ajar nyelah ha, Dia panggil snorkeling apa benda Istilah Selah lah kita ya. Oh masya Allah Selai tepi-tepi tu ya, Tak pandai tu ke bawah Selai tengok tu, ui, masya Allah. Dunia lain, bawah ni. Dengan ikan comelnya, dengan batu karang, dengan apa dia ni, apa nama, penyu, Eh, penyu ni kalau dia jalan, ada lalu tali baru di atas belakang dia tu. Ikan duk tu, dia. Kata sepuluh-puluh besar-besar juga, kamu apa ikut ke punya penyu ni. Gede-gede dia tu, ha, memang. main Kita duduk tarabun, duduk dengan penyung dalam, dalam laut. Jadi kalau kita tak ada cumi mata saat ni, tak nampak ke apa? Sopo juga bila gila kita tanda Quran, kita tahu apa Tuhan nak apa Tuhan nak sebut, kenapa ayat ini Allah, masya-Allah. Kita akan terasa betapa nikmatnya memahami Al-Quran. Kata di para ulama lain lagi, dia kata Al-Quran ibarat seperti buah kurma, makin dikunyah makin terasa manis. Betul tak? Eh, kita pergi Mekah ni beli buah tamah wak mahal sekali. Pergi dah Mekah. Berapa beli buah tamah paling mahal? Sekata puluh Ajuah. Buah dalam bil, tak bau ke apa satu. Tak bau. Ha, kalau beli bunga ruh kutu pada dah. Tak. Kau beli waru ya sakit so kau okay, tu. Butih kereta bunga. Ha. Tak bau. Buka tak bau lagi. Kunyah bismillah barulah terasa manis. Sama dengan Quran. Belilah 100 buah tak, tak gato di dalam rak buku selagi tak baca, selagi tak faham. Selagi kita tak terapur kita tak akan rasa kemanisan Al-Quran. Allahu Akbar. Setiap hari yang berlalu dalam hidup kita Andai kita belum dapat mengutip salah satu tanda-tanda ini Maka berdoalah kepada Allah Azza wa Jalla Agar Allah menghidupkan hati kita untuk mencintai Al-Quran Sebab itulah kata di sebahagian daripada ulama salaf Ta'ahad qalbat Mu tengok hatimu di tiga tempat Tengok hatimu tiga tempat Yang pertama, bila kita solat khusyuk atau tidak Kau solat tahu berapa, tak tahulah kuana Kedua, Ketiga, yang kedua bila kita baca Quran baca Quran kesan ke tidak yang ketiga bila kita ingat kematian insah ke tidak kalau tiga-tiga ni tak ada belaka doa lah Allah Ta'ala biar tu hata balik hatimu maknanya mu tak ada hati dalam jiwa Allahumma Musta'an semoga Allah Ta'ala bagi bantu kita muslimin dan muslimat perbincangan ini bukan untuk menakut-nakutkan perbincangan untuk tahfizul himam untuk menguatkan semangat kita lebih rajin untuk tadabur Al-Quran insya-Allah. Mudah-mudahan Allah, Mudah Allah Taala curahkan dada kita, buka hati kita, buka minda kita untuk memahami Al-Quran dan beramal dengannya. Amin ya rabbal alamin. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala Muhammadin wa ala alihi wa sabi ajma'in. Walhamdulillahirabbil alamin. Insya-Allah kita sambung bahagian kedua dalam siri akan datang.